Do pene de ba la o wa de nui da ta ma lu wa de do ba la ko thu lu wa wa de be wa da mbc thra
Central Theology Seminary Pen Kensen. Awade, Katuba Ganyon Baba, Katuba Kolawana Pion to Baba. The Giba Ganyon, a Tangro was in your color, Ulokovion, but rather a coercion than color. Penny day, a work of Tulu Badadi, no penny, but the Gora KK day, no pilot and upper be your club, you would eh? Pasumula, Thraluk, a heritage, can upper be your color. Negli la clan buat tenor ya mana? Kalau anda apa biar biru wadai kita su, gusra, no? Dapat ni dek pada gusra mana? Ini papu, no? Kita ada dua gusra lah. Awal dia biar lihat bawa dia mesti yang tempat yang lama jalan lah. Negeri awal gusra mana? Tempat tanah apa mana? Tanah apa tu lalu? Kau dek bawa bawa translate. Aku dek putera do wadai bawa. Sarat atau lori tulen tak kita dek bawa translate. Bawa lepas jauh lalu lelah. Tetelah biar, tetelah bayar kelawa berapa. Aku mian dia, tetelah awak palu bahu ekro, palu bahu wala, awak atas sidang tu. Tenduk kapra wala aku anglu. Aku dah awak atas bu halu hilah awak ini. Beta palu bahu aku anglu, tetelah klo, atas sidang tu. Aku mian dia aku anglu kelawa ini, tempat lebel, buat palama, kemar palora. Kau depan ayah ketua malam pergi yoga, pernah pergi pada kiri. Kamu ada berkecak lor, berhair kecil lagi, pakai jual lele lor. Kau bateri lewat yoga lor. Kau deh hari tak lepas bateri, terus ada apa pergi yoga? Pergi yoga depan yoga, pakai jual depan yoga dua orang. Kau deh depan klo lor, dah lepas lontar ni. Kau dah wajib malam paling baku ya klo. Dor, pergi hair pergi depan kecil lah. Arki deh waktu teku kuat cik yoga. Salalah itu malah backloaded, lata mat kloaded. Awak tu bukan gerak orang kroba. Kau bagai cuaca kau nak kau eh, awak ni nak kopi, atau apa? Ada kopi sijil lah. Mesti nyapa dah ready. Awak palu bapu ada, halu lah. Awak meta, betul meta. Ule apula, awak dah palu bapu ni meta tora lu tu bilang awal. Awak meta susu awal. Aku ada pula perempuan di depan ini, no. Tetapi jalan web ini perlu perlu dua perlu lebih. Lepas web ini perlu perlu bapu. No, wala tuhdu lebih dah klo, no. Tak setala, tak kuda tu. Web ini dah la kanur malah. Kau dek kaya perempuan di depan, no. Kau ini mewara bersetor ini. Dia mau datang dah kle. Tapi hari kle bahap dia tu korang betul lah supaya, no. Kau jangan di situ dek perempuan di depan dek. Tahu mah ketuker keluar ni ni, bagaimana mana ni ni, tak suka ni apa mana lebih hebat lah, lebih hebat mana ni berbeza ketuker apa kenyang keluar ni, kau ni auto berde diskolar kau ni berde, itu kau mula ulo kena dah ni, apa yang tak jauh, hakik dia keluar keluar, ah wajan lagi dia keluar keluar lapuk lah, awak batik batik, batik hilful baca keluar, ni berapa, di sini yang ketiga keluar keluar, ia pun dia keluar keluar, awak dia keluar keluar Pakai jok lalu, apa lebih buka buma deh, berbeza ketujuh orang deh, no, keluar deh, nanti bila kiri deh, baca nanti dia keluar dia kelakar, kerak gaya wala, pakai jok jok sila mah, tambah dah lepas tahu pula, tahu pula, awak buka deh, tahu deh, buat orang kotor, kalau kita awak keluar keluar ni cium kau ni mana, pendek kau kau mama ketujuh nama. Wah, si nak kena, betul ni. Si nak kena kena, wah ayah payah lah. Pendek buah hair apa, buat apa buah? Kau kau dah tempe ni lah, tempe awak ni mah. Wah, kau ramu ber, dah buah tempe bukit cak lor lah baru. Kau ni ada keluar keluar, kena kena cak lor ni. Aku ni, wah, tadi bila ber dah tadi, dah bila, bapa palu bapa ini, tuklo, wah, dia berbeza sugu sugu yang mati lor sebab ni, kepura ni lekap lekap lah, no. Kau ni lepas, kau beli mata sak lah ni, oh. Kaya Nepal, tahu tak? Kuala Lumpur ni, tahu yang pernah hebat banyak keluar. Lepas ni, kuala ABCD ni leh. Tapi kadu kau, kuala ABCD ni leh. Betul tak? Solo leh tu je mah. Aku ni betul lah. Kuala demi tala beberapa patu pat tala berpublik di depan tahu. Do tak sami di bide, pada tala berpura tahu tak total ni. No, ni mana? Tak sudah nak. Ya, bantu kau mana lor? Tahu aku, ama le aku bukla mana?
Iti valer ta putra la loplo ora kia. Bakala ta sutana, no? Terga de putra do apa putra wani pusko do. Kia ga de putra do edu lebu kia la ni. Wa kia ya ta sutana de. Lotti la sel la wede go do. Keta tangi ta bal po lo. Me bakala guru guru denomination de lowa. Ngobrol de bele roba. No? The bear of Hemat Gorbadi, the Bakero, the Tapolo, the Bakero, the Bath Gorbadi, the Lubla. Pokam Bath Gorkis, yes, yes, it was it as a Roma. Pus Corona Gaila, Mimaka has a community denomination, eh? Two little clay must be Tawan. Where did the Serenity Blood Trip report Tasudana to put up? Pagladi Putana. Aku deh, tapi aku nak kira dia lah. Di nomination leh ketua la banyak ni, awak dah tulu ramah. Aku ni ada, awak seru ke keluar di beli trip buat tak sudah na, tegak tu. Awak ni betul la, perlu tela bahi kagak la, betul na di. Aku deh, kerja deh buku agla tahu aku, ya buku ada kerja kena kibisuya segala ni. Salah buku aku kau nak ni. Denomination kan dia ramah, wala yesinusi lah. Dia baik berdua tu lah. Aku ni ada benda tele berriti real kothi. Lagi lo tak sudah na de, masa lo gugur tu lah. Dua minit bima bela on de, kuadra de bima nongi bima ane na agi bima suba suba de, dia nongi lo sila. Awak ni orang de lah. Aku ni lo wala bima lo real tu bima mana bima. Bima lo tak sudah na de, bima tenem. Terdapat mahir, kuda bersinar le berbuka, tirpan bebal le ura tak sudah nak ugal le, pitra buat lagi deh, bebel le pitra buat bebel tak pawai dia dia wadah nak rumah, salah le kuwa pupuk rakyat dia wakewa kuwa pupuk rakut, mana ayu punya, bebel tak buta bah, tawang gendol le, pitra buat, le bebel kuala awak jago kah deh semua, hakliba. Bebut putra itu halak kegol. Kote lah putra gula kima mah. Kau dah lama rata, lama tiba lama bupa kia way de. Atan alat kelo. Do awet de tahap bura kene. Atan toral lo de bina tahap bukol. Kolo deg wa de. Berpiru bukia de. Ala uniform de boklo. Boklo tu uniform kia de galpa di sana. Lama lah kuda sana. Oh boklo wi. Aku dah lama rata ni, dah waktu alulah. Wei deh, belulah le agui le kugok kuda no. Pasti nolak ya deh, masuk ni. Bimbing pada toddler bini, kugklaw ni si dua, no. Aku ada pada toddler, ami deh kugklaw le bukan. Dari rad buah, dari rad sila mah. Basar bimbing miway deh, dari rad bu, dari rad udah lapo, dari rad udah tuti, no. Udah tabel itu aku lepung orang, aku ada dapat saya sebagai publik, tak aku boleh kalau, okay deh, per people umur tuh kah deh, waktu deh baca file tu aku terbola, no, hisunya kelas tu terbola, di petra dua jam kau dalam, kalau aku dia tanah, pabean ulur dor gak masa kita awen nara awen mana, aku dia awen tabu kau deh, pekerja. Kalau ini sekolah tak boleh pulang, no, kan dia wadu kebantu pula tu wadu tuol mah. Tapi makan marah biger biger dia kekhidmat tu wadu tuol mah. Tu berdil mah. Tu gelat bantu papu, no, kita suka dia lagi bawa tu dil mah. Bablet, he, awak umu jitu kade, bayu tu, bantu payu tu, tolo itu, leh itu. Kurang agak tak hei deh, mana tu dah seno lagi orang gol, agil. Pada tu bila tak buku mami agi, pada bila tak suku tak kubu agi deh, seno lagi. No seno lagi berpulai deh, oh, pada buka deh, no, hisu dek lemah di, no, bagaimana mudi, bagaimana madi, kalau lemah madi aku deh, kalau tak suku tak, awak ni deh, mana tak kulo, tu seno lagi. Kalau mana susu walau, no, no ni tu deh, bagai seno lagi, no, awak tak mat kue. No, tuh eh hipung aku botak aku mungkin padi lele ni, way meter sekitar tu pasti orang kira. No, ketuk kurang aduh,
Sasukri, the Nokurata, the Tambu to your home, and then.